Dalam pada itu, penduduk Donor Sungai Lima berharap lebih banyak pembangunan akan dilaksana di kawasan itu, terutama infrastruktur dan pendidikan. Ia bagi memastikan semua penduduk, terutama generasi muda, mendapat manfaat kesan pembangunan ekonomi yang berterusan di negeri Kedah. Bagi penduduk, peningkatan infrastruktur memudahkan mereka dalam urusan seharian. Harapan tu kawan kita masa yang akan datang ni, kita bagi cerah sikit lah. Kan, pembangunan bagi ada lagi. Kan, tengok dengan dulu dengan law ni, pembangunan dia bahasa law ni lah kurang. Kan, sini pejabat pos pun tak ada, bank pun tak ada. Tak kena api ni, guak sudah ya, kena berhenti. Itulah kita minta macam itulah. Dalam pada itu, penduduk yang ditemui Esra Avani berharap parti politik bertanding meletak calon anak tempatan yang mampu memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Boleh-boleh kita dapat calon yang ada orang kata apa, boleh buat yang kerak, boleh main datang tengok sini keadaan sini, lepas tu macam mana ni pemimpin yang berkaliber. Itulah yang kita mahu. Harap adalah ada kelang sikit, lepas tu adalah peluang pekerjaan. Yang itulah yang kita harap. Harapan kita nampak apa supaya Kerimau ni lebih bangun lagi lah. Kan, daripada segi apa, tengok apa prasarana dia kan. Saya rasa Kerimau ni selalu tengok daripada yang lepas lah. Calon tu daripada anak tempatan lah yang saya rasa boleh bawa apa satu lagi sokongan daripada penduduk di sini ataupun yang pembangunan di sini, dia mesti orang tu apa, dia nak Sungai Limau dia rasa tempat dia sendiri kan. Apa yang penting, mereka mahu Don Sungai Limau membangun seiring dengan daerah lain di negeri itu.